anak merah, anak merah. Mana bang, mana bang? Mane.
Uy. Bola. Bola apa, Bang? Jam. Ogi. Ogi mampu. Maneh bang tu dia. Ih. Hei. Udah. Hah? Kamera on nah. Panah gini duit ke. Awak tu kita muntah tak on lah. Ada genangan? Ah, oh, tak mau tunjuk dah. Fuh. Nak balut ke yung? Makan sudah. Oh, dia nak ambil juga tu sekali. Peluruka. Peluruk makan ni. Tak kaki. Kaki ketak weh. Jangan buka umpan noh.